Hi guys, welcome to my channel. Nama aku Cahe. Okay, ni first YouTube video aku and first time aku voice over kat video ni. Aku siap apa? So, in this channel, aku akan post pasal projek art aku such as projek custom barang, lukisan, painting and maybe jenis-jenis video yang lain. Schedule aku untuk post video kat channel ni maybe like around 2 minggu sekali or maybe ikut masa aku kot. Haha, sorry lah kalau channel ni berhabuk ya. And kalau korang ada nak suggest idea korang ke, nak suruh aku buat itu ini ke, nak complain kat aku ke, DM je lah idea aku ni. Or comment je lah kat bawah tu, nanti aku layan lah korang sorang-sorang eh. Okay, in this video pula, ni projek custom kasut member aku. Dia DM aku, suruh custom kasut dia and aku pun accept je lah. Anyway, aku malas tu nak cakap banyak-banyak. Kasih roll je lah video tu. Let's go. Itu je lah untuk first YouTube video aku. Kalau korang enjoy content aku, please like, subscribe and share video aku. Kasih member korang tengok ke, family korang tengok ke, nenek korang ke, siapa-siapa lah. Ha, dah habis dah. Aku peace out dulu, okay? Peace.